Ni hao. Saya Beverly Anastasia Lim. Lagi kemudahan Jabatan Air Negeri Sabah JANS dirosakkan akibat perbuatan vandalisma. Kejadian terbaru berlaku di tangki K2 sepanggar yang dikesan semalam apabila kesemua sistem kawalan panel dan pendawaiannya dirosakkan atau dicuri oleh pihak tidak bertanggungjawab. Pengarah JANS Amarjit Singh yang meninjau kerosakan itu berkata, jika perbuatan jahat itu gagal dikesan awal, kemungkinan besar puluhan ribu penghuni di seluruh sepanggar akan mengalami gangguan bekalan air untuk tempo yang lama. Amarjit merayu orang ramai mengambil tanggungjawab menjaga pam atau tangki air di kawasan masing-masing daripada perbuatan vandalisme yang menyebabkan kerugian serta mengganggu bekalan air harian. My only appeal lah to the public of Sabah is, as I said, always simple lah. Don't touch my stuff. Itu saja. Let the right people do its right job lah. We are water engineers. Let us do our job. Let us handle all this lah. You know. Tegasnya, perbuatan itu bukan hanya menyulitkan pengguna, malah mendatangkan kerugian besar kepada JENS. Also our money, you know, because whatever I earn, uh, this year we are expecting 260 million, lah, 260 million, lah. you imagine if 50 million is spent on this, apa yang kita dapat? Alangkah baiknya 50 juta tu kita buat sekolah anak yatim ka, or as the CM always say, you know, kita buat benda yang lebih menguntungkan rakyat negeri Sabah. Kerosakan pam air dan tangki milik JANS itu adalah yang kedua. Jun lalu, seluruh penduduk di Taman Putrajaya dan Taman Flamingo di Sepangga terputus bekalan air selama hampir seminggu akibat vandalisme. Dalam kejadian itu, kesemua peralatan di dalam tangki air di kawasan itu dicuri atau dirosakkan oleh pihak tidak bertanggungjawab. Amarjit berkata, ketika ini JANS tidak mempunyai anggota mencukupi untuk menjaga semua infrastruktur miliknya. Namun beberapa usaha telah dilakukan bagi mencegah kejadian sama daripada berulang di tempat lain. Katanya, selain menyediakan pengawal keselamatan, JANS selepas ini akan memasang kamera litar tertutup CCTV di semua tangki air atau rumah pam untuk dipantau di pusat operasi. Pesara kerajaan dan ahli perniagaan dari Semenanjung Malaysia jatuh cinta seterusnya mahu menjadikan Sabah sebagai tempat tinggal selepas bersara. Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Perpaduan Nasional dan Kesejahteraan Sosial, P. Wirta Murti berkata, mereka tertarik dengan keindahan alam semula jadi, keramahan serta keharmonian di Sabah. Kita juga telah membincangkan beberapa perkara tentang masalah yang dihadapi oleh uh, uh, mereka daripada Semenanjung yeah, uh, terutamanya penjawat awam yeah, yang telah sekian lama bekerja di negeri Sabah ini dan kemudiannya apabila mereka pencin uh, mereka sebenarnya jatuh cinta kepada negeri Sabah jadi mereka ingin uh, uh, tinggal menetap di Sabah lah, kerana Sabah adalah uh, menurut mereka Sabah adalah suatu negeri yang aman, damai, orang-orangnya bagus. Jadi mereka suka bersara di sini. Jadi saya telah mengemukakan permintaan mereka supaya mereka diberikan status penduduk tetaplah di Sabah. Weta Murti berkata demikian selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal, di pejabatnya di Kota Kinabalu hari ini. Dalam perkembangan lain, Wita Murti memaklumkan Jabatan Perpaduan Negara akan melaksanakan pelbagai aktiviti di Sabah yang boleh memupuk perpaduan di kalangan masyarakat. Katanya, Kerajaan Sabah melalui Ketua Menteri turut bersetuju memberikan peruntukan khas bagi membolehkan Jabatan Perpaduan dan Kawasan Rukun Tetangga KRT serta skim rondaan sukarelawan SRS menjalankan aktiviti. Hospital pertama di Sabah diiktiraf hospital tanpa sampah. Itu pencapaian Hospital Tuaran. Sehubungan itu, tahap kecekapan pengurusan serta kebersihan hospital berkenaan wajar dijadikan contoh kepada jabatan atau agensi kerajaan di Sabah. Timbalan Ketua Menteri Datuk Jaujan Sembakong berkata, Hospital Tuaran boleh dijadikan contoh kepada semua hospital di Sabah. Beliau menyempurnakan majlis penyerahan sijil hospital bebas sampah dan sambutan bulan kebangsaan 2019 di Hospital Tuaran semalam. Sijil pengiktirafan itu adalah yang pertama diberikan kepada hospital oleh pihak berkuasa tempatan kali ini. Secara menyeluruh kita nampak dari segi kebersihan bebas daripada ungkata sampah sarap yang tidak menyenangkan mata untuk memandang. Dan di samping itu, dari segi tengok landscape pun kita tengok. walaupun Jaga integriti dan elak penyelewengan. Itu peringatan oleh Timbalan Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Zaini Jas kepada setiap anggotanya di negeri ini khususnya yang mengawal sempadan tanah air. Datuk Zaini berkata tanpa sikap integriti, kawalan keselamatan menjadi longgar dan memudahkan penjenayah meloloskan diri. Katanya peringatan itu juga adalah saranan Ketua Polis Negara Datuk Seri Abdul Hamid Bador kepada setiap anggotanya. Ini yang tadi yang Datuk kata itu, dia di, di front liners. Dan no, front liners itu sendiri integriti yang lemah. So, apa ni, maknanya keselamatan negara itu mudah dipocori lah. Dia, di pengikut awal tu sebab dia jaga pintu masuk negara, dia jaga sempadan kan. So, kalau dia, mereka ni integriti dia lemah, mudahlah mereka ni penyerah-penyerah untuk uh, meloloskan diri. Beliau berkata demikian dalam majlis serah terima tugas dua jawatan tertinggi di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah IPK Sabah hari ini. Di majlis itu, bekas timbalan Ketua Cawangan Khas Risikan dan Operasi Sabah, Asisten Komisioner Abdul Samad Muhammad Nor, dilantik sebagai Ketua Cawangan Khas Sabah yang baru. Abu Samad menggantikan Datuk Suhaimi Deraman yang bersara wajib hari ini. Jawatan yang ditinggalkan Abu Sama pula diisi oleh Asisten Komisioner Abdul Rahman Ishak. Acara perbarisan sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri pada 31 Ogos ini akan turut melibatkan perarakan trofi Liga Perdana oleh pasukan bola sepak Sabah. Perarakan turut disertai ke semua peserta unduk kandang 2019. Kelainan bagi menghangatkan lagi sambutan bulan kebangsaan pada tahun ini, kita turut membawa kelainan dengan membawa pasukan yaitu pasukan bola sepak Sabah yaitu Tambadau. Jadi adalah satu kelainan pada tahun 2019 yaitu pasukan bola sepak Sabah yang akan berarak bersama trofi ya. Bersama trofi Liga Perdana yang mana trofi ini masih banyak ya. Rakyat-rakyat kita, masyarakat kita di Sabah ini belum melihat cara langsung atau melihat cara dekat ya trofi-trofi jadi itulah yang kita namakan tadi bahawa ada kelainan sambutan 2019 ini penyertaan per perarakan oleh barisan unduk Ngadau 2019 ya juga kita adakan juga dan pengagihan buah-buahan tempatan kepada pengunjung yaitu acara First Come, First Serve. Dato' Abdul Muiz berkata, 142 pasukan akan menyertai acara perbarisan membabitkan agensi kerajaan, pasukan keselamatan, sekolah, institut pengajian tinggi awam dan swasta serta pertubuhan bukan kerajaan. Universiti Malaysia Sabah UMS berhasrat menjalin kerjasama dengan Vietnam National University Ho Chi Minh City atau VNU HCMC sebagai usaha meningkatkan imej UMS di peringkat global. Ikuti bingkisan dari Vietnam ini. Penolong Naib Canselor UMS Prof. Dr. Markus Ajaponi berkata, kerjasama yang bakal dijalinkan merangkumi bidang akademik termasuk mobiliti pelajar dan pencara. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mengadakan lawatan kepada Konsul Pentadbiran Raja Hanizam Putra dan Konsul Pendidikan Chong Wai Kit di Konsul Jeneral Malaysia Ho Chi Minh City, Vietnam, Kelmarin. Markus berkata perbincangan awal bersama bahagian hubungan antarabangsa VNUHCMC mendapat reaksi yang baik. Katanya VNUHCMC dalam pertemuan pagi Kamis mengalu-alukan sebarang jalinan kerjasama yang memberi manfaat kedua-dua pihak Tambah beliau, UMS juga berhasrat mengadakan kerjasama dengan beberapa lagi Universiti di Vietnam sekaligus mengukuhkan keterlihatan di Asia Tenggara ASEAN amnya dan di Vietnam khususnya. Sementara itu, Pejabat Konsul Jeneral Malaysia ketika dimaklumkan tentang perkara tersebut mengalu-alukan hasrat UMS dan sedia memberi bantuan sewajarnya. Turut serta pada kunjungan itu, Timbalan Pengarah Pusat Pengurusan Strategik dan Komunikasi Korporat UMS Dr. Jakaria Dasan. Karnival Usahawan Desa KUD Zon Sabah yang menjadi platform kerajaan mempromosi produk dan hasil pertanian tempatan dijangka mencatat hasil jualan 3 juta ringgit bermula semalam sehingga esok. Kepelbagaian produk yang dijual pada harga rendah serta acara menarik yang disediakan sepanjang Karnival itu dijangka mampu menarik kehadiran kira-kira 100,000 pengunjung. Katanya, sepanjang karnival anjuran Kementerian Pembangunan Luar Bandar itu, seminar untuk membantu usahawan turut diadakan. Jadi kepada usahawan-usahawan yang ada bersama kita juga akan menyertai seminar poket talk yang berfokuskan kepada bidang keusahawanan. Jangan bimbang usahawan-usahawan, kita akan membantu anak-anak semua di sini. Jadi ayuh beramai-ramai, kita datang ke KUD KPLB Zon Sabah Karnival berkenaan akan dirasmikan Ketua Menteri dan turut dihadiri Menteri Kemajuan Luar Bandar, Datuk Seri Rina Harun Esok. Seorang usahawan Rosma Ajumari, 44 tahun, yang turut serta dalam karnival itu berkata, kesempatan itu membuka peluang perniagaan yang lebih luas untuk produk jus buah bambangan yang dihasilkan syarikatnya, Ras Enterprise. Jus tersebut merupakan satu-satunya produk minuman daripada buah bembanan yang dijual di Sabah selepas syarikatnya melakukan inovasi menghasilkan produk hiliran berkualiti dan bermanfaat kesihatan. Buah bembanan ini cuma terdapat di negeri Sabah sahaja di mana buah ni banyak khasiatnya lah dia boleh buat apa ni anti kanser anti kanser dan kami adalah pengeluar yang pertama di Malaysia. Oh, satu satunya syarikat yang ada sekarang ke atau memang satu-satunya syarikat yang mengeluarkan jus membangan inilah di Malaysia. Katanya harga jualan jus bambangan RM6 sebotol di Sabah, manakala RM12 sebotol di Semenanjung Malaysia. Sempena karnival, 4 botol jus buah bambangan dijual RM20. Seorang pengunjung Charlene Roses berkata, KUD memberi peluang kepadanya untuk melihat pelbagai produk tempatan serta kemahiran seperti solekan dan kecantikan yang dibawa dari semenanjung untuk dipelajari golongan wanita. Ya, tertarik juga. Ada kerepek yang tidak pernah nampak lagi. Contohnya hmm. apa? Kerepek apa tadi ya? Bukan. Oh ya, cakap pasal bambangan tadi kami ada jumpa stop tarap. Tarap stop. Ah. Uh. tarap. Ya, yeah, it's new lah. It, dia sabun, sabun tarap. Sabun uh. tarap. Saya Beverly Anastasia Lim, Wan An.